Hello, my friend. Okay, aku sakit tak lah. Ni video yang recorded dengan komen dengan bedeng kan. Aku main seorang dekat Rule of Survival. Pakai kereta ni. Kereta ni padu ni, kereta ni. Tapi naik bukit dia selu macam bangang. Okay. Pakai nose pun selu. Jadah. Okay. Tekan like lah. Tekan subscribe please. Bye, my friend. Enjoy.